Kita di Selangor, UMNO sebagai bangkang, kita macam banjir. Kata kita syukur UMNO Malaysia bantu, kerajaan Malaysia pun bantu untuk membantu mangsa-mangsa banjir ni. Kalau tidak kerajaan Malaysia susah agak. Nak harap kerajaan Selangor, memang dia tak turun, dia tak turun. Macam Zul pun, kalau dia pun turun, dia datang belenggang sajalah, datang air liur basi. Tak ada nak datang bawa satu trela bantuan makanan, makanan keperluan mangsa banjir. Ya, contohnya tak bantal, tilam, ya, selimut, ataupun dia ada pakai macam kerajaan itu ada bagi macam, kalau dulu orang cakap apa ni, kelambu. Tapi yang Nadma ni dia macam kelambu lah, tapi dia punya tu perlulah juga kadang-kadang bila banjir banyak nyamuk. Jadi di situ patah yang kita nampak baru ni banjir, kita syukur alhamdulillah kerajaan Pertuan bantu, PM pun bantu, turun bantu, kita dapat bantu. Yang macam sebabkan banjir itu, sumbat itu, itu sebenarnya kerja-kerja majlis daerah, penyelenggaraan tak betul, itu ada juga menyebabkan banjir. Ada bekal-bekal plastik tersangkut, botol-botol plastik tersangkut. Tapi kita akan komplain majlis daerah, kita bagi tahu majlis daerah. Tapi dari keseluruhannya pejabat daerah boleh bekerjasama dengan kita. Bila ada syarat untuk bagi bantuan mangsa banjir, pejabat daerah jemput saya juga untuk merancang macam mana untuk beri bantuan pada mangsa-mangsa banjir. Mangsa banjir ni saya nampak, saya pergi semua tempat-tempat pendapatan, kebanyakan mereka ni ahli-ahli UMNO. Yang itu kita mudah bekerja. Saya tengok ahli parlimen Kuala Selangor ni, dia bukan orang tempatan, dia tak tahu kehendak orang tempatan, dia tak tahu keperluannya. Dia asal orang Rembau, dia datang Kuala Selangor, apa juga kehendak orang Kuala Selangor, dia tak berapa mengenal pastilah ya keperluannya. Dia datang kalau majlis kahwin ke, jemputan ke. Tapi saya tengok mangsa banjir macam kat Jaya Sia, dia datang macam itu, dia tak ada bagi bantuan apa-apalah, bantuan makanan saya tak nampak. Kita UMNO pula dibekal daripada UMNO Malaysia, banyak kita bagi populariti Pakatan Harapan yang dah menurun lah. Pertama disebabkan kelemahan 22 bulan jadi pemerintah, pemimpin, janji-janji banyak tak ditepati. Contoh macam PTPL, dia kata nak hapus, kata dah hapus, banyak orang muda kecewa pasal bila janji nak hapuskan, masing-masing merancang dia orang untung sebulan 800, tak payah bayar. Jadi 800 ni boleh digunakan beli minyak, makan ke pejabat. Tapi bila tak dapat laksanakan, memang banyak kecewa lah. Banyak, saya anak saudara pun ada kerja, makan gaji kerja kerajaan, ya. Bila tak laksanakan, memang dia orang kecewa. Bukan PTPL, banyak janji-janji ya, nak membantu. Berbeza masa zaman Datuk Seri Najib tu. Bila zaman Datuk Najib, dia orang kenang bila tak dapat yang BRIM tu, seorang dapat 2,000 dan dijanji naik 2,500. Masing-masing keseluruhan Kuala Selangor terkesan, baik Melayu, India, Cina, pasal bila kalah BRIM tu dah tak dapat, dia orang batal. Ya, Salaman lain tu kita pun highlight cerita-cerita harta tabung haji dijualkan. Memang orang Melayu memang marah, memang terkesan bila harta tabung haji ni jual, hotel dijual, dah jual duit tak masuk ke tabung haji. Dengar ceritanya. Inilah antara sedikit sebanyak saya nampak pengundi Kuala Selangor rasa bukan kurang percaya, tak percaya dah. Dah tak percaya dengan pemimpin Pakatan Harapan, terutama ahli parlimen Kuala Selangor, orang amanah.